Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke Sifu Syams. Pada perkongsian kali ini saya akan berkongsi bagaimana cikgu-cikgu boleh mendapatkan feedback hasil kerja menggunakan Google Form. Dan sebagaimana yang kita tahu, sekarang ini musim PKPB dan semua guru melaksanakan PDPR daripada rumah. Confirm group WhatsApp cikgu-cikgu, ibu bapa, semuanya berada dalam kesibukan, trafik jam dan sebagainya. Kenapa? Ada yang menghantar kerja dekat murid, ada yang murid hantar senarai nama yang dah siap dan sebagainya. Jadi semua ni merupakan salah satu perkara yang tak berapa cantik nak tengok. Tak berapa cantik dan menyemakkan lah. Semak cikgu. Semak. Parent pun serabut, cikgu pun serabut, murid pun serabut, semua serabut. Jadi bagaimana nak mengurangkan keserabutan ini? Saya mencadangkan satu cara untuk cikgu-cikgu gunakan sebagai salah satu platform untuk menyemak ataupun mengambil, memungut hasil kerja yang dilakukan oleh murid-murid dengan cara menggunakan Google Form. Jadi jom kita tengok bagaimana nak buat Google Form untuk menyemak ataupun mengambil, memungut hasil kerja murid. Silakan, jom. Okay, jadi yang pertama, cikgu-cikgu perlu pergi kepada Google Form masing-masing. Jadi saya sarankan cikgu-cikgu menggunakan email MOE ataupun email delima yang kita ada. Jadi cikgu-cikgu kena pastikanlah cikgu ingat email delima ini. Jadi kenapa saya cadangkan menggunakan email delima? Kerana yang pertama, email delima ni menggunakan Google Drive. Google Drive dia memang unlimited. Ya, tidak ada sebarang had untuk kita upload file. Jadi bila kita menggunakan email delima, Gmail delima, maka kita boleh ambil ataupun terima file tanpa had. Jadi dia lebih berguna lah, lebih bermanfaat bagi kita. Okay, yang pertama, cikgu kena pergi kepada Google Form. Okay, cara dia, cikgu boleh, kalau cikgu tak nak type kat sini pun tak apa, cikgu pergi dekat titik 9 titik ni dekat sebelah kanan, cikgu klik dan cikgu pergi ke drive cikgu. Okay, pastikan ini cikgu menggunakan account delima. Okay, tengok, saya menggunakan account delima. Okay, bila dah sampai di sini, cikgu klik new. Okay, cikgu scroll bawah, kalau tak jumpa Google Form, klik more. Dia ada banyak-banyak ni. Okay, jadi sekarang ni kita nak menggunakan Google Form. Cikgu pilih sahaja Google Form. Dan kita akan dibawa ke laman Google Form. Jadi di sini cikgu boleh membuat borang ataupun platform untuk cikgu mengutip hasil kerja daripada murid-murid. Okay, yang pertama cikgu kena edit tajuk Google Form cikgu ni. Contohnya cikgu nak membuat hasil kerja murid, contohnya kelas. Saya letak satu Lestari. Okey, seterusnya kita pergi kepada untuk kita menerima maklumat daripada murid-murid. Okey, yang pertama, biasalah kita letakkan nama murid. Okey, option short answer. Okey, tu cukup memadai. Okey, kemudian kelas. Kelas tak perlu lagi sebab kita dah buat untuk setiap kelas. Okey, kalau cikgu, saya cadangkan untuk kita buat setiap kelas. Jadi kita boleh tahu perkembangan setiap murid kelas tu. Jadi kalau kita buat secara umum, kadang-kadang respons yang kita dapat tu dia akan bercampur. Okey, seterusnya kita pergi ke soalan yang kedua. Kita nak letak apa? Contohnya inilah hasil kerja murid. Okey, jadi dua benda saja sebagai contoh. Cikgu boleh tambahlah kalau ada apa-apa item yang cikgu nak. Okey, hasil kerja murid ni kita boleh pergi kepada file upload. Okey, file upload, let respondent upload file to drive. Okey, continue. Di sini kita boleh set cikgu, kita boleh tentukan berapa maksimum
size file yang kita nak murid hantar. Okay. Kalau allow only specific file types ni, maksudnya kita boleh hadkan murid tu hantar gambar ataupun hanya hantar word dan sebagainya. Okay. Kalau kita nak open, tak senang-senang open sajalah. Sebab kalau kita buat specific file ni, kadang-kadang dia akan jadi masalah akan datang. Okay, maximum number of file satu saja. Maximum file size letaklah besar sikit ya. Sebab kadang-kadang ada screenshot tu dia besar. Jadi saya letak kat maximum 100 MB. Ini pun dah besar dah. Okey. Okey, baik. Jadi nama tadi kita klik balik, kita terklik required. Maksudnya selagi murid tak jawab nama siapa, dia tak boleh hantar. Okey, required. Kemudian yang ni pun, hasil kerja ni pun kita letak required juga. Okey, jadi dua benda ni yang utama sebagai demonstrasi pada kali ini. Di form description, isikan maklumat dengan betul. Ini terpulang lah cikgu nak cakap apa kat murid-murid. Terpulang. Okey, kalau cikgu nak letak header, boleh juga pergi dekat customize tema ni, choose image. Okey, header, header, choose image. Okey, macam-macam lah cikgu boleh pilih. Kalau nak letak buku pun boleh, sebagainya. Okey, ini terpulang kepada cerita kat masing-masing. Okey, insert. Okey, kemudian selesai, kita buat Google Form. Okey, ini untuk feedback murid-murid. Kemudian kita pergi kepada setting. Ini setting ni penting cikgu. Sebab apa? Sebab sekiranya kita silap setting, ada murid ada ataupun ada ibu apa yang tak dapat masuk dan menghantar hasil kerja melalui Google Form. Cara dia macam mana? Kita pergi dekat gear ni, yang gigi-gigi ni. Kita pergi dekat setting, kemudian kita untick require sign in ni, kita tak perlu. Sebab kalau kita restrict, maksudnya orang tertentu sahaja. Contohnya kalau kita daftar menggunakan email MOI, jadi orang yang ada MOE saja, email MOE saja yang boleh masuk ke Google Form ni. Jadi kita untick. Okay, respondent can edit after submit, dah tak perlu pun tak apa. Maximum size of all files upload, ni 1 GB, kita letaklah 10 GB. Okay, tak ada masalah. Okay, collect email tak perlu sebab kita nak open sebagai memudahkan ibu apa. Sebab nanti kalau ada yang tak sign in pun boleh submit juga, dengan syarat dia mengisi nama murid dan juga mengupload file screenshot. Okay, kemudian kita klik save. Okay, bila klik save, dah selesai cikgu. Dah selesai, kita dah boleh hantar borang ini kepada murid ataupun ibu bapa untuk isi dan hantar tugasan melalui Google Form kita. Okay, jadi di mana selepas ini kalau kita nak nak dapatkan feedback ni? Okay. Okay, cuba kita tengok hasil kerja murid satu Lestari. Jadi, Google Form ini sudah masuk di dalam Google Drive kita. Okay, cuba kita refresh kembali. Dan kita boleh tengok. Okay, di sini dah ada hasil kerja murid satu Lestari. Okay, jadi bagaimana kita nak berkongsikan borang ini kepada ibu bapa ataupun murid, ya cikgu-cikgu? Okay, sekarang ni saya tunjukkan untuk kita share. Jadi, bila dah selesai borang kita ni, kita klik send. Okay. Dan kita klik yang tanda pin ni. Yang tanda bulat ni. Okay. Di sini ada bagi link untuk kita share kepada ibu bapa untuk isi hasil kerja murid. Okay. Jadi, ini terlalu panjang cikgu. Ini terlalu panjang. Jadi, kita shorten URL. Okay. Dah pendek. Okay. Jadi, kita copy. Dan link inilah kita berkongsi kepada ibu bapa. Okay. Cuba kita buka. Okay. Kita kena copy. Kita control V sahaja. Control V untuk paste. Dan kita tekan. Dan kita akan pergi ke Google Form untuk kita menghantar. Contoh kita letakkan nama Abu bin Ahmad. Hasil kerja dia lah apa-apa file. Contoh ini contoh demonstrasi. Okay. Contohnya. Okay. Alright, kita letakkan gambar ni. Okay, upload. Okay, bila parent dah upload, okay, kemudian mereka tekan submit. Okay, jadi bila murid dah
hantar, kita akan dapat membaca daripada di sini. Okey. Okey, contoh kita dah tutup dah. Dah tutup semua. Murid dah hantar. Macam tadi juga, kita pergi dekat titik 3 ni. Kita pergi dekat drive. Dan kita cari kita punya file yang kita buat tadi. Okey, Google Form yang kita buat. Okey, ini hasil kerja murid satu last tadi. Okey, kita buka. Dan kita pergi dekat response. Okey, kalau kita tengok di sini dah ada satu response yang saya isikan tadi. Contoh. Okey, kita boleh klik. Dan kita boleh tengok hasil kerja murid. Okey, nama Abu bin Ahmad contohnya. Okey, ini gambar yang dihantar. Jadi kita boleh klik di sini dan kita boleh tengok gambar apa yang dihantar. Ini kadang-kadang menjadi masalah juga cikgu. Kadang-kadang dihantar gambar selfie dia. Kita suruh screenshot dia punya markah dan sebagainya, tapi dia hantar gambar selfie. Tak ada masalah lah. Okey. Yang penting kita dapat feedback daripada murid bagaimana hasil kerja dengan cepat. Jadi ini memudahkan kerja kita dan juga mengurangkan trafik jam dalam grup WhatsApp masing-masing. Tak perlu cikgu nak senaraikan. Kalau 40 orang murid ada dalam kelas tu cikgu, dalam grup WhatsApp tu, bagaimana kita nak tengok dengan tambahnya dengan cikgu yang memberi tugasan pula selepas itu. Jadi semuanya bercelaru. Jadi ini memudahkan jalan cikgu-cikgu untuk menyemak hasil kerja murid dan juga memudahkan ibu bapa untuk menghantar hasil kerja dan juga mengelakkan kekeliruan, kecelaruan dan traffic jam dalam grup WhatsApp. Jadi semoga dapat membantu guru-guru semua. Terima kasih daripada saya, Sifu Syam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.